Selamat datang ke smashpop unbox terbaru. Dalam episod ini, Jason anda datang dengan gadget terbaru daripada REALME. Apa khabar semua? Saya sudah kembali ke episod terbaru ya. Selamat duduk di rumah semua. Hari ini betul saya ada gadget yang terbaru untuk dibuka kotakkan. Okey, hari ini kita kena cakap dengan cepat sedikit. Sebab kenapa? Sebab hari ini kita buat unboxing dan juga buat sedikit ulasan di akhir video untuk gadget terbaru ni, okey. Oleh itu, kita cepat-cepat baca komen yang pertama daripada All alias. Dia kata, "Abang Smashpop yang handsome tak mengecewakan saya. Saya suka abang makin positif. Terima kasih abang All alias. Saya pun semakin positif terhadap anda." Komen kedua daripada Coronas95 kata dia ni lebih menghiburkan daripada artis Malaysia time PKP ni. Terbaik, dapat 1 subscriber baru. Terima kasih kerana meng-subscribe ke channel saya, okey. PKP tu apa? Panjang ke pendek? Okey, gadget yang kita nak buka kotakkan hari ni bukannya 6 Pro tapi 6i, okey, yang bakal dilancarkan di Malaysia beberapa hari ini. Okey, terpulanglah kau tengok video ni hari bulan 14 ke 15 ke 16 ke 17 ke. Jom kita lihatkan dia sekeliling kotaknya dahulu. Warna kuning. Wow, macam kilat ya. Di belakang pula ada beberapa ciri-ciri yang kita boleh bacakan, okey. 48 megapiksel kamera AI yang ada 4 biji kanta, okey. Helio G80 processor. Wow, dia punya processor ni memang canggih juga ya. G80. Lepas tu bateri 5000 mAh. Bateri yang besar macam gergasi, okey. 18 watt. Pengecas pantas. Okeylah kan 18 watt cepat juga. Kalau nak kopek kenalah cocok benda panjang ni ke dalam kan. 1 2 3 potong. Cukup. Lepas tu plastik kita buang. Teng. Jom kita lihatkan kandungan kotak REALME 6i. Ternyanyi-nyanyi pula. Excuse me, kita nak buka kotak, okey, bukan pertandingan menyanyi. Lapisan pertama ada apa? Buku manual. Apa lagi buku manual? Buang kan? Jom kita lihatkan dia punya casing berwarna kelabu, okey. Yang kat tengah ni pasti untuk pengimbas cap jari dan juga ini adalah untuk kamera 4 kanta, okey. Apa ni? Kabel USB. Dia ni type C ke apa? Kabel USB Type C. Okey, memang moden dia punya teknologi. Lepas tu pengecas pantas REALME 18 watt. Masa untuk kopek plastik round kedua. Okey, jom kita kopek sekarang. Memang ketat sekali. Wow, warna hijau ya. Variasi ini nama dia green tea ataupun teh hijau, okey. Sebab memang unik kan cara dia namakan warna hijau ni. Nampak REALME 6i berwarna teh hijau ataupun green tea dengan corak-corak menegak ataupun melintang. Melintang lah kan, pantulan cahaya secara melintang ya. Ini dia kamera 4 biji kuasa AI ataupun kecerdasan buatan, okey. 48 megapiksel, 8 megapiksel kanta luas dan juga 2 megapiksel kanta portrait dan 2 megapiksel kanta makro. Di tengah-tengahnya kita boleh lihatkan ada pengimbas cap jari, okey. Dia punya permukaan ni dia tak glossy tau. Dia ni macam kasar sikit. I suka, okey. Kat depan pula ni ada skrin 6.5 inci. Okey, dengan kamera selfie di sini 16 megapiksel, okey. Dan juga benda ni menggunakan UI REALME yang terbaru, okey. Nanti kita bakal melihat macam mana rupa interface ataupun UI REALME yang cantik dan juga moden di REALME 6i ini, okey. Selamat kembali ke Smashpop Unbox Part 2. Okey, disebabkan kita punya REALME 6i ini berwarna green tea ataupun teh hijau, kenalah tukar warna lampu.
Kan cantik warna green tea sekarang di tepi dan juga di kanan kan. Jom kita lihatkan dia punya phone ni ada pengimbas cap jari di belakang. Okey, tadi I sudah pun set upkan cap jari saya. Okey, jom kita lihatkan betapa cepatnya benda ni nak unlock ataupun nyah kunci menggunakan jari saya. 1 2 3. Hoi. Sudah pun dinyah kuncikan. Sekali lagi kita buatkan. 1 2 3. Hoi. Sudah pun dinyah kuncikan dalam masa kurang daripada 1 saat. Okey, REALME 6i ini datang dalam beberapa konfigurasi. Okey, dan saya punya ni adalah 4GB RAM dan juga 128GB ROM ataupun storan dalaman. Benda ni juga mempunyai 3 ruang untuk cocok you punya SIM card dan juga memory card. Okey, 128 tak cukup, tak apa, letak je kita punya SD card. Okey, sekarang kita nak cuba try test kamera dia okey ke tidak. Okey, ini dia interface kamera untuk REALME 6i. Untuk aktifkan kamera portrait ataupun 48 megapiksel, kita tekan je kat bawah ni. Okey, 48 megapiksel ni memang hebat. Okey, kita ambil gambar muka saya yang tak berapa handsome ni. Okey, jom. Okey, ini dia gambar selfie saya menggunakan kuasa AI beauty sedikit dan juga portrait mode ataupun mode portrait. Okey, untuk mengkaburkan latar belakang saya. Nampak tak? Untuk test kamera belakang kenalah ajak kawan kita orang kan. Apa khabar semua? Hijau di sini sedia membantu. Hijau, saya nak minta tolong sikit nak ambil gambar 48 megapiksel dan juga gambar makro ya. 1 2 3 tekan. Okey, ini dia gambar 48 megapiksel daripada kamera belakang. Untuk gambar makro, dia pun memang sharp sekali. Nampak setiap bintik-bintik debu yang ada kat muka hijau ni pun boleh nampak. Tu dia gambar biasa. Okey, dan juga gambar kanta luas. Memang luas sekali. Okey, untuk REALME terbaru ini, dia punya UI ni juga ada mode malam ataupun mode gelap ya. Mode malam ataupun mode gelap. Biar saya aktifkannya sekarang. Tada! Tekan saja mode malam, segala-galanya akan bertukar menjadi hitam. Oleh itu, waktu malam sebelum tidur kau nak tengok you punya phone pun boleh. Okey, mata tak sakit. Benda ni anda boleh kongsikan muzik di antara 2 orang. Kau dengarlah wireless earphone satu, lepas tu kau boleh cocok lagi earphone di bawah. Lepas tu kawan you pun boleh kongsikan ataupun dengarkan lagu yang you tengah dengarkan menggunakan TWS. Untuk siapa-siapa yang berminat dengan REALME 6i berwarna green tea ataupun teh hijau ini, kenalah cari website ataupun Facebook REALME. Itu saja buka kotak untuk hari ini. Jumpa anda di video yang seterusnya. Okey, jangan lupa subscribe, jangan lupa kongsi, ikuti saya di Instagram @smashpop. Bye.